yang AAX ni dia nak start cycle baru buat tu. Dia dah, kau tengok bukan dapat nampak dah kan? Ah, dia naik dah 5 wave ah. Dia turun pun dah 5 wave dah. Dah dekat kan? Dah dekat. Sebab ni potensi agak cycle baru ke? Okay, saya buat body. Volume saya buang lagi. Banyak sangat jenis sekabut. Ini gua bersih sikit. Actually kau tengok chart, macam kau dah tahu kan. Indikator dah macam tak berperanan sangat kalau kau tahu arah wave dia. Mereka kau tu jenis kaki jenis mengadap, nak main kita main short term kan. Lain cerita lah kan. Mereka kalau kau dah faham cara-cara dia, kau dah tak boleh pakai lah semua ni. Indikator ni. Kalau short term perlu juga lah tuan indikator. Kau tengok. Actually tak perlu juga. Ni je lah kan. Kalau kau dah faham arah dia, structure ni structure mana kau. Kalau misalnya kau faham arah, kau dapat daily chart kau tu nak naik lah. Kau nak fokus setiap 60 minit ke 30 minit, kau main structure juga. Sebab yang indikator tu dia kan lambat. Dia lambat. Macam ni structure ni nak naik. Okay, dia tengah turun lah. Mungkin 30 minit tengah turun sikit. Kan, mungkin structure tengah turun 30 minit. Kau tu boleh corner balik. Mungkin jatuh kan dia masih dekat higher low. Kau dah nampak lah di mana darah nak air tu. Kau boleh tarik buraci, trace kat mana. Kau boleh plan lah strategi. Okay, macam ni kan. Apa nama ni? AAF. Okay, kalau nak tolong aku, okay, nampak? Kalau gelap, kau baik tolong aku. Pasal asal rekod tak nampak ni, kata kan? Okay. Kau tolong aku. Tak, kita nampak je jelas lah. Asal kalau rekod tak nampak ni, kata. Dia kalau blur-blur. Yang saya hantar kat tuan tu, yang tu gambar tak cantik sebab memang saya ambil yang low quality je. Tak apa lah, tak. Sebab apa, saya nak send tu dia asyik lag kan. Tak, saya rasa betul ke connection tu? Connection lah ingat tu. Wifi rumah macam slow. Tak apa, nanti bila saya lepas, kalau lepas tak lah. Sebab yang dekat saya, dekat phone, okay, clear gambar. Okay. Okay, tak apa. Macam ni kan. Okay. Kau tahu dia nak buat wave baru kan? Korang nampak dah. Dia wave baru kan? Dia nak corner ni kan? Okay, macam ni dia dah naik wave 1, wave 2 kan? Okay, kat mana dia pullback? Kau tarik retracement. Betul tak? Tarik pada bawah ni. Agak-agak lah bawah ni kan? Lebih kurang bawah ni. Kau tarik ke atas. So dia pullback kan? Dekat 3%. This area lah. 61.8. Itu dia terbalik. Dia terbalik tu kan? Dia atas ke dia bawah kan? Sekejap. Dia kalau tarik-tarik ni memang kalut sikit lah. Ada certain chart dia tarik yang lain. Ni tarik yang lain. Meaning dia sama je lah kan. Cuma mana arah kita tarik je. Okay. Dia pullback dekat hampir mencecah 62 lah eh. So memang hit target area lah pullback. Okay. Maknanya kalau kau jenis ni, kau ingat kalau dia naik, dia pullback kau nak main beli rendah wave 2 eh. Macam biasa kan kau tahu, low ni apa? Low 35. Sini 354, 355 lah kira kan. Okay. Kau nak buy on dip. Dia pull back, dia naik. Betul tak? Okay. Ni dia jatuh, dia pull back, dah close. Next bar dia naik. Bar ni kau queue je lah. Kau Q36, kau boleh Q36 kau nak masuk terus. Boleh kau tahu, kau pecah 355 kau kat loss. Maknanya kau boleh 36, risiko kau 1 sen eh. Okay. Kau boleh 36 eh. Okay. Kita ambil 7% apa tu eh. Risiko kecil gila lah. 0.36 kali 7%. Plus 0.36 target aku pergi kau 385. So dah achieve kot? Achieve tak? Belum? Belum. Kau beli kat sini. Oh, kita beli. Tunggu next move. Next. Kau 385 tolak point so, 36. Third wave lah kan. Mana kau risk reward ratio 2.5. Reward kalau risk reward kan. Mana loss sekali menang 2.5. Okay lah. So macam ni tak sedap lah. Okay, dia ada. Ini kalau kena buy pullback lah kan. Okay, pullback. Okay, pullback kau dah nampak dah. Okay, sekarang kau tutup pullback. Kau buat, kau dah nampak ada 1-2-3 kan. Kau buat projection pula. Projection di atas. Sama juga di atas ni. Tu so juga. Okay, low dekat sini. Target kau maksimum 200%. Tapi kita ambil ni kot lah. 43.7 ni 43.5 lah kira kan. This area. Tengok mana kau punya expectation lah kan. So mana kalau ni order dia nak naik dengan lepas ni. Tapi kalau kau buy on dip, dia sampai 385, kau dapat money lah. Take profit lah.
100% lah. Nak assume lah besok ke dua game dia sampai 35 pun dia tak nak break. Dia usah balik. Kau tak ada lagi. Kalau macam sekarang tu rasa okey ke beli time sekarang ke tunggu dia situasi dia sekarang ni dia tengah-tengah. Kalau kau nak beli kau tunggu dekat support level. Masa dia bawa counter murah, kau dia satu stage cukup lah kot. Kecil kan. Okay, mana kau aim 36. Okey. Atau kalau betul tu kau nak tak nak terlepas pun takut dia nampak dah naik dah 36 tak dapat, kau masuk breakout. Oh. Mana higher 3 level kau beli 39. Mana kau terus kajak projection lah. Kau tak boleh main yang 7% lah. Yang 7% kau kena tagak bawah. Betul. Dia assume dia dah terlepas ni kan. Dia tak dapat dia sini. Kalau dia terjatuh pun kena hold dia lah kan. Ha, jatuh kena hold pasal kata risiko kau kecil. Pasal kata selagi target dia tak sampai, kau boleh masuk. Contoh kau dah beli, dia sampai target kau take profit. Lepas tu dia tak break up, dia sideway. Mari kalau nampak macam nak jatuh, kau tak dah beli harga sama 36. Jangan beli harga lagi 3 daripada kau beli. Kau maintain harga sama 36, risk 1 sen eh. Bukan mana 35 pecah, kat dalam 35. Okay. Okay, lepas tu cerita ni kalau contoh kau dah terlepas, oh dia tak sempat nak beli, tak dapat 36. Macam ni macam tak dapat, susah ni kan, kita terlepas, kita tak boleh. Game dia, okay, terlepas tak apa, mana kau tahu projection. Wave ketiga sentiasa wave yang terpanjang. Kan, kau tahu kan, so mana kau tahu kalau masuk kan break up. Okay, kau masuk sekarang pun boleh. Kita kena kira lah. Kau masuk sekarang boleh. Mana masalah sekarang dia belum berlaku break up. Wave 3 ni mungkin tak edit lagi. Kau takut tak pasti. Takut sideway lama. So kalau nak main jenis macam ni, kau kena beli. Kalau kau tak main yang break up, kau kena beli low. So kau beli low, dia naik balik, dia jenong-jenong pun kau beli lagi ni. Yeah, yeah. Kalau macam ni dia punya 37 kan, tak jalan lah, belan lah. Kau mesti menang 1 sen, 1 sen setengah. Risk reward kau masih equal, 1 for 1 je, tak lagi tau. Kalau kau dah ni 37 setengah, kau mesti menang 1 and a half against 1 risk reward. Ya, macam ni kau dah beli kan, dah 2-3 hari tak jalan. Belan lah luar 37 setengah. Kau beli 36, kau mesti menang. Cuma kalau kau tak nak buy, okay, kau tahu, kau dah project, kau nampak ini maybe wave 3 ni. Tapi tak berlaku breakout lagi. Dia dua-dua scenario, risiko dia. Kau beli tengah-tengah, dia sideway. Jadi kau beli 37.5, dia sideway. Kau cut loss 36, kau tu cut loss tak sama. Risiko kau jadi besar, 1.5. Ya, 2.5 kan? Cut loss 35 kan? Ayolah, cut loss 35 sini lah. Jadi risiko kau 2.5. Baik kau tunggu you beli 36, risiko 1 sen. Kau mungkin dia nak sideway lama lagi kan? So Kalau dia nak break pun kita beli dekat atas tu. Kena break, baik kena buy high, biar pastikan dia betul-betul break. So baru kau tu okey, ni breakout dah laku, mana akan wave 3 dah on course lagi kan. Kalau kau beli sekarang mungkin kau beli murah sikit daripada breakout sini. Tapi kita tak pasti betul dia nak break, mungkin takut dia sideway lama. Mungkin kau dapat harga murah lah. Mana kalau kau nak beli dekat sini contoh 37.5. Kalau kau tetap 35. Risk kau 2.5. Maknanya kau nak profit, kau kena ni 2 kali ganda, kau kena 5 sen. 37.5 campur 5 sen 42.5. Betul tak? 42.5 kan? So mana target kau saya orang hiyalah 138%. Nampak? Kan sampai sini tu dah dekat-dekat sampai sini lah. Mana kau target kau, dia biasanya saya target sini 161 atau gandaan 100% pada wave 1 kan? 200. Tapi kau dapat sini dengan sini pun dah cukup lah. Kau dapat sini dah 2 kali ganda, kau sampai sini dah mesti 3 kali ganda profit. So itu beza dia. Mari kalau masuk breakout lagi tinggi. Breakout kalau masuk 38.5, 39, cut loss 35. Risiko kau 4 sen. 39 cuma 4 sen. 1 for 1 risk, kau kena lari 44. 44 dekat sini. Boleh ingat, pin kau tak dapat, risk reward tu 2 kali ada. Kau satu 1 for 1 kau dapat. 1 for 1. Still okay lah kan. Tapi baik kau cari game yang boleh menang more than 1 kali untuk profit lebih. Pasal kau kena buat persediaan. Mungkin dia akan datang, akan ada trade yang tak edit. At least kau dah mula, contoh kau dah mula 2, 3, 4 trading. Kau dah mula 2 kali kena deal kan. Sekali trade kelima kau terkunci yang kalah. Kalah sikit je, kau punya profit tu masih maintain lagi. Macam saya mula-mula kan, kau boleh menang 5 kali, kalah 5 kali. Tapi kau punya winning besar lagi. Itu kita nak. So kat mana kalau kau terlepas, kau nak kau break up, kalau boleh jangan break up lah. Kau boleh kat sini pun tak apa. Pasal risiko pun kecil. Pasal nampak wave tu dah ada kan. Ada berpotensi ni. Jadi saya lah. Jadi apa yang aku tak ada sedia. Betul lah. Tak ada betul kan. Cuba kau betul-betul kau confident wave tu break up. Oh ini pergi jauh ni lah. Volume tu datang kan. Tu yang cerita lain lah. Tapi at least risk reward kau kena 1 for 1.
Kalau risk kau 5 sen, profit kau mesti 5 sen. Itu pun jangan kurang. Kena mesti kena equal. Ini macam bunyi ada tu. Dia risk reward tu lah. Kau kena jaga buat risk reward tu penting. Kau tak guna kau tak ikut jaga risk reward kan. Kau tengok chart. Ya, saya tengok yang live ni. Live tak agak mana. Macam tu lah. Tapi ada gaya lah. Tengok daily chart kau dah nampak lah. Kau dah, dah belajar kan. Kau nampak, kau tahu ni ada gaya nak pergi ni. Pattern tu dah nampak tau. Cuma dia nak main tak main kita tak tahu lah. Volume pun tak ada ni. Kau tengok volume. Kau tengok buka RGB je. Volume dah tak ada. Mana kalau dia, dia akan ada volume besar, kalau dia break atas ni, dia break atas ni confirm ada volume. Dia tengah balik mula. Bawah ni support lah. Dia break atas ni eh, sepatutnya mesti kena ada volume. Cuma tengok volume dia. Dia dah ingat dia, dia, dia break up naik dengan volume kan. Kita cakap benda dia dah pull back, volume tak ada. So mana volume tak ada, dah okey ni. So ada ni ada potensi ni yang buat ni. Volume besar ni. So mana kita tengok apa permainan ada bang. Pattern dah lengkap. Macam ni, ni dia ada, ni, ni sama kan, naik turun kan. Ni pun naik, ni naik, ni turun kan. Tapi tak edit kan bang. Dia tak ada break up lagi kan. Flat, flat, flat. Ini ada harapan. Tapi kalau tengok, kalau tengok struktur yang sebenar, struktur yang sebenar lah eh. Kecil tadi. Dia sebenarnya sideway ke kalau tu. Market sideway ni. Dia dia tak tahu nak pergi mana kan. Kau tengok struktur betul. Ni high, low kan. Dia bukan yang ni, di bawah ni dia dah naik. Dia naik bawah. Dia dah naik, oh, dah lepas, dah lepas ni. Kau market ni high, low. Lower high, lower low. Lower high. Lower low, lower high dah pecah balik kan. So dia jadi lower high. Ni lower low lah. Mana dia kena lepas ni? Okay, ni dah lepas. Okay, dah lepas dia ada posisi tak berubah kan. Dia kena lepas ni. Ni dah lepas ni. Lepas tu pullback dia break up dia dah, ni patut ni dia jadi low high, high low, high high kan. High low, high high. Ni high low lah. Tu pecah bawah juga. Mana dia boleh main-main ke orang tau. Pecah bawah. So mana uptrend batal. So betul-betul jadi ni jadi high, low, lower high, lower low. Lower high, lower low. Maknanya sini yang critical. This level. Level ni. So maksudnya level tu level 41 ni kalau dia lepas dia, kalau, dia akan kalau, structure ni akan totally berubah. Oh kalau dia the break 041 tu dia terus bawah tu berubah. Sebab tu kau main okay, memang dapat ada 1-2-3 ni betul. Kita dah buat projection. Kita boleh buat expectation betul. Tapi masalah ya, kalau dia move pun dia kena lepas ni. Betul-betul kuat. So maknanya kalau contohnya permainan ni kalau sebolehnya kita buy low lah, kita buy high. Macam kau tahu, mana kau tahu overall structure ni weekly pun dia belum bullish lagi. Dia masih masih dalam sideway untuk weekly eh. Nampak? Betul-betul sideway kan? Dia macam tak ada arah tujuan lah. Dia tak ada arah tujuan. So ceritanya dia tak ada arah tujuan, kita tengok apa permainan dia lah. So maknanya kalau game macam ni, market tak ada arah tujuan, kau kena buy dekat support. Ini kau gain 7%, kau belah. Gain 7%, kau belah. So breakout takut dia break. Okay, kalau main breakout pecah atas, takut tak lepas 41 terperangkap. Takut dia sideway. Takut sideway kan. Macam ni, kau dapat, kau dapat dah. Structure ni lower high dekat sini ni. Lepas tak lepas ni kan, elu kan. Lower high confirm kat sini. Ni jatuh, dia naik, dia rebound. Okay, nampak lah ada potensi nak naik. Tapi kalau dia kau buy breakout sini, kau tersangkut kat sini ni, ni kena lepas ni. Ni tak lepas ni, dia tak edit. Dia lepas ni baru zoom. Mungkin dia shoot dah, tak pasti. Tapi untuk untuk lebih afdal, tangkap bawah kan. Kau nampak pattern dah ada 1-2-3. Ini boleh tangkap kan. Itu lah. At least yang penting, risk kau kecil. Risk kecil. Reward besar. At least bukan ganda, 3 ganda kan. Ni kalau kau dapat ni, kau risk reward 7% dapat dalam 2.5. Siapa nak bagi? Okey lah tu. Memang dapat tak banyak. Tapi baloi. Kalau kau buka cat sejak, satu jam lah. Cat 30 minit memang bullish. Sekejap.
tu kan. EAX Member Chatting. Buka chat 30 minit boleh, sejam boleh, buat mana lah. Saya tengok 30 minit. Jadi kalau short term saya suka tengok 30 minit ni. Nampak lagi structure menyeluruh. Okay, kau nampak kan? Kan struktur dah berubah kan? Chat 30 minit. Contoh lagi sekejap. Okay, nampak. Kita tengok dengan motor gasar lah. Lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low kan. Yang mana kelepas sini, betul tak? Lower high, lower low sini kan. Dia memang nampak macam sikat ni kan, pelik-pelik ni kan. Tapi at least kau kena faham struktur dia. Struktur dia dekat sini, kena lepas 35. 35 dah lepas. Jadi low, high, high low. Kan? Ni kau boleh buat projection. Tapi masalah ni dia tak ada projection. Kau kena buat manual. Itu yang saya tak buat apa lah. Kena ikhah je lah kan. Okay, kita buat. Kau senang lah. Kau buat dua kali. Macam ni. Buat double. Buat double. Dua kali. Kau ambil ni, kau tolak low. Wave 2 low. Buat double. Kau nampak? Kalau kau main. Kau nampak kan? Nampak? Kalau main sampai. Maknanya movement dia is 200% wave 1 kan? Tu ada percent wave 1. Tak sampai memang achieve. Cuma kau main agak-agak lah. Kalau kita nak ambil accurate 160% kita tak dapat kan? Okay, kau tahu 200% sini. Agak-agak kat sini kau belah lebih kurang kan? Kau main agak-agak lah. Spower ni 50%. Maknanya 50% spower. Spower ni lagi lah lebih kurang. Dalam 37-37 sekarang kau belah. Kan dia 163% kan? So kalau 200% panjang ni, 50% panjang ni. Maknanya separuh of separuh wave 1 punya semua dekat sini. So dia lebih sikit, 60% lebih kan. So ni yang 37 sekarang lah. Tapi kau macam ni lah. Kau main agak-agak lah kan. Dah pula. Maknanya kalau kau beli on deep dekat sini 3-4, 3-4-5 lebih kurang kan. Dia benda ni simple. Dia besar kan. Okay. Ni kan nampak. Dia dah tua hitam. Dia tua. Dia keluar atas sikit kan. Sini kau kira lah. Kau sempat 3-4-5. Kat lembut 3-5-5. Kau nampak. Entry kau lebih cepat daripada daily. Dengan syarat, walaupun daily tonggak terbalik pun, jadi gundam, kau nak main 30 minit, struktur dia, low high, high low, dia kena pecah dulu. Demi kau dah nampak dah, okay, ni struktur dah berubah dah. Maknanya kau boleh boleh project elite wave. Sama kan? Sama kan? Kita cakap, mana yang dah terror, memang makanan tu 30 minit sejam. Mula-mula saya tak ajar, tak kasih. Tapi dia kat result dia betul lah, saya tahu lah. Sebab at least dia dah faham. Dia suka dah faham kan. Dia kat betul. Weekly dia sell, mesti sell. Sejam pun apa, daily pun tengah terbalik. Tapi struktur 30 sejam boleh pakai tak? Dia kat boleh. Macam ni yang kau tahu. Macam struktur buat macam ni. Kau jangan tanda hari kat sini. Dah buat struktur menurun ni kan. Kau tahu mak kau cik mana low high. Low high kat sini last go back. Okay. Kau nampak? Dia lepas low high ada potensi. Dia lepas dia pull back kan. Pullback kau dah boleh buat tarik retracement dia semua ada sini kan. Ni ada retracement. Ni kau boleh agak ada dalam 62% pullback. Kita besar. Betul tak 62%? Saya rasa 62%. Ni bawah atas atau bawah lupa tak? Atas bawah. Atas bawah. Okay. Sini kan pullback. Nampak? Terlajak lagi. 78. So game kita bukan nak tangkap masa dia pullback kita sebat tu. Kita dia kena jatuh dulu. Dia rebound. Rebound boleh kita ni. Dia rebound. Dia buat lawak rebound. Okay, kira-kira usaha gini. Kau nampak? Dia kita masuk waktu dia rebound sikit tu. Kita terus masuk. Ni pullback kan? Pullback. Okay, yang ni tak boleh lagi. Ini tak boleh pernah di close masa sama. Ni close masa sama lagi
masih dekat low kan. Candle ni pump candle dia naik, dia close lagi tinggi daripada low ni. Bila candle 3-4 minit lengkap, kau queue tu beli je ni. Kau tu support kau 3-4, kau beli 3-4-5. Katlah 3-5, memang dapat lah. Dah masa sejam ni kau dapat lah ni. Dia mesti naik balik sikit. Dia tak boleh sama, closing tu tak boleh sama. Dia kena tinggi sikit. So bila kau rangkap macam ni, kau dah project, okay, kau beli 3-4-5 kan anggaran. Kau pula dah 3-7.5. 3% lah. 3 kali tu 4-5, 3-4-5. Okay, risk kau 1 sen, profit kau 3 sen. Inilah kerja dia orang. Yang dia dah faham benda-benda tu kan. Ni apa mainan dia orang. Pasal bila lama dia dah fikir, apa beza main sejam, main chart weekly ni lebih kurang kan. Memang saya ajar ikut arus, ikut arus weekly, daily. Tapi kalau market tengah berurut, arus memang kau lawan arus betul. Tapi kau jangan beli arus weekly. Kau main arus yang kecil-kecil, macam water rafting kan. Tengah air tengah kasar, janganlah kau pergi balas kan. Kau tengok air tenang-tenang, kau boleh counter trend. Kau boleh berdayung lagi nak lawan arus kan. Yang jenis air tengah macam-macam ni mampu nak lawan kan. Macam tu lah. Ni dia main arus kecil-kecil kan. Tu dah fokus low trend. Tapi syarat dia, struktur kau kena tahu betul lah. Struktur tengah menurun tak boleh, walaupun kau mencat 30 minit. Hello high, high high, high low, kena ada aktif. Mana kalau nampak dia masih berlaku low high, low low, tak boleh. Mana dia lepas low high ni. Dia lepas ada 1, 2, 3, baru kau engage. Macam ni lah. Ni daily lambat ni. 30 minit kau dah buat red. itu cerita dia. So kau dah nampak cerita dia tau. So bila kau dah ada pengalaman, kau dah understand, ikhli boleh, daily boleh. Maksudnya kalau kau tak pergi, aku boleh tengok cat sejam 30 minit ni. Style yang sama juga. So mana kalau kau suka struktur main Fibonacci, main structure lewat high level low 1-2 pattern ni, kau terror kan ni. Indicator tu kau dah tahu kan. Indicator tu tak apa lah, kemudian lah. Kalau kau nak main ni, ini kelebihan macam kat saya lah. Indicator tu lagi. Ya, yalah. Ini lagi cepat. Tapi cuba kita buka indicator mana indicator ni. Hilang lah. Indicator okey, tak ada masalah. Ada yang minat lah kan. Tak ada masalah. Okey. Buka MA. Okey, MA 1 dengan 2. Tak apa. Dan the best thing kau tengok 8 dengan 1 cross kat sini tak? Roh kat kau fikir tak boleh nak beli jenis cross nak sebat tu kan. Tak boleh nak beli macam tu. Di cross kat sini. So maknanya kalau kau tambah indicator, kau pakai projection pullback, cukup sifat. Maknanya kau masa beli pullback dekat sini, indicator dah buy kau tengok. So maknanya kau pullback ni pakai retracement, memang sedap lah. Indicator semua dah cross, kau beli masa pullback. Kalau kau beli masa indicator cross ni, tak tentu dia naik kan, betul ke ni. Tak pasti kan. So masa dia naik pullback, kau tengok mengam pula dengan indicator. Kan? Maksudnya kau masuk buy beli tapak ni, kau tengok indicator dah cross. Memang dah nak naik dah. Macam tu tambah lagi. Yang ni tempat tambah BSD lah. BSD kat sini. BSD pun dah cross buy lah. Kat sini, dah naik lah. Tengok sini dah berupa-rupa lah. Tapi tengok sini jadi imas tengok kan. Dia kan boleh macam. Banyak yang pakai sistem ni. Yang kaki suka main projection, dia pakai dia biasanya. Satu R dua, smooth R ni. Smooth RSI. Tapi masa tambah smooth pun, dia 13, patut setting lagi 3 lagi 7. Dia berubah kan. Jadi 7-5. Apa? 7-5 kan? 7-5 kan.
Sebab tu dekat sini eh, tu besar kan eh. Kau akan nampak lah. Sekejap, mana pukat ke sini? Ni eh? Ni eh kan? Haa. Pukat ke sini kan? Kat mana ni? Ada saya tiga? Bawah, 25 kan? Ni memang oversold kau-kau kan? Okay, kita makan nampak dia rendah ni. Lepas tu, macam dia next, lagi kena dia keluar atas. Haa, maksudnya dia keluar atas je kalau dia queue lah. So, macam kau queue mana? Dia pukat balik. Tapi dia, lagi tinggi daripada yang asal. Sebelum dia buat macam ni, kalau awak ini pakai bullish dan begin. Mana paras rendah tak sama, tapi RSI 3 ni dia tak boleh pergi rendah lagi. Kau tahu ni, ni nak naik dah ni. Lepas tu kau tengok, MACD habis sekejap. Moving average 8.13.21.55 dah cross. Kau beli masa pullback. Memang kena eh. Memang jadi lagi ni. Memang pergi. 3 sen. Memang pergi. Kita bukan pakai indicator sengah. Okay, negatif kau tambah macam, okey lah. Macam negatif pun ikut syarat apa yang kau nak kan. Okey sangat lah tu. Biasanya kita belasah je lah. Jadi, kalau kita pakai time, apa nama ni, tak ikut dah cerita time kan. Sini satu. Dua, tiga, empat, lima, enam. Cakap kan, tu kan? Dua, tiga, vertical line. Yang kedua kan, ni kosong. Dia waktu nak start naik tu kan? Haa, okey. Nampak ni kan? Okey, satu, ya kecilkan boleh. Mana kecil ni? Sekejap eh. Sengit sikit. Okey. Kosong kat, parabolik sal kat bawah ni. Sambil candle sebelah eh. Kosong satu eh. Okey, jadi satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Candle ke enam. Mari kita tengok high sini dengan low sini. Yang tengok kat sini kan? Pull back. So, mana ni? Dengan syarat kalau dia nak naik, dia kena lepas atas ni. Ha, ni kalau aku pakai time accurate lah. Mana kau tahu? Mana dia dah sampai time? This area time, barat ni kotak dah naik lah. Dia kena, dia, mana kotak ni? Kau boleh kotakkan ni kan? Arah ni, kotak ni. Mana kalau kau kaki yang break up, kau boleh high dekat sini. 35 break lah, 35.5. Sebab kan kau pakai teknik lain, kau dah nampak lah. Ini pullback ni boleh tangkap kat sini ni. Dan kau tahu, kalau dia lepas tu ni akan jalan. Lepas tu dia jalan nampak? Dia macam-macam berjalan lah. Ha, jalan terus. Tengok. Dia lepas dia jalan terus kan? Ha, kat kotak ni. Ha, tapi kau pakai teknik lain. Mana kalau kau pakai tang accurate ni kau boleh baca-baca lah. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, dah sampai vertical line ke 6 ni. Barat ni kotak dah boleh jalan ni. 3, 4, 5, 6 kan? 6 kan? Mana dia seri? Mana kau tahu kalau dia lepas atas ni, confirm dia akan pergi. Nampak? Dia lepas zas dia pergi. Ha, ini untuk bantuan. Bukan kau pakai signal untuk trade. Mana kau boleh buat decision lah. Okay, aku nak beri tanda kat bawah ni. Mana dia dah sampai vertical line kena. Okay, kau tahu. Kalau tanda bawah, apa pun jadi, tak jadi, bawah ni kena dekat loss. Memang sama kat loss kat situ je lah. And vertical line kena pun memang dekat sini. Tapi vertical line ni kena break atas, bawah dia ada validity tu je kan. Cuma kau, mana faktor time. Mana kau busy kerja kan. Kau tengok time, lagi apa pun. Satu candle ni 30 minit kan. Okay. Kau nak beli sambil RSI, kau nak 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Ni contoh pukul 9 lah. Kau dapat kosong pukul 9. Boleh kira tak ni? Ni 30 sejam. Ni pukul 10. Ni kira pukul 11 kan? 11. Ni 12.30. Aku tunggu balik buka 2.30 di sini. 2.30. 2.30. Campur lagi sejam. 3.30. Ni 3.30 kan? 3.30 campur lagi sejam. 4.30. 4.30. Market habis pukul 5. Maknanya besok pagi baru kau plan tengok. Pukul 5 buka sejam, 9, 10. Dan mana yang 10, bawakan usyak. Maknanya kau tengok ni, besok je lah kita tengok. Lambat lagi dah sampai time ni. Taklah kau duduk kandang kan. Maknanya besok pagi pukul 10, kau buka cat tengok. Okey, dia dah pullback. Okey, boleh tak ada hari ni dah. Itu kau boleh combine kan tau. Maknanya kau rasa selesa macam ni kan. Bukan, kau boleh pakai fractal time accurate bukan sebagai entry. Sebagai kau nak time, bila kau nak tengok balik. Kan. Mungkin kau nak buka saham lain tu kan. Okay. Kau dah check time. Okay. Besok pukul 10 aku buka boleh check. Tengok boleh apa cerita. Kau buka pukul 10, dia keluar dekat sini. Ini aku kena usah ni. Okay. Lagi setengah jam dia close atas ni aku nak queue. Kau hanya pukul 30 minit yang nak queue. Kereta ni lengkap kau queue. Dapat zah lagi. Dia boleh kau boleh time tau. Boleh kau kena kira lah kan. Kau tengok ni, contoh dia cross pagi kau kira lah. Berapa dah habis sekejap, sekejap. Okay. Sejak kan dia dah sekejap. So kau boleh budget lah. Okay. Besok
pukul 10 pagi aku tengok chat AAA balik. Apa dia nak buat? Mana dia pullback dengan kat entry kau. Area entry. Tak kau yang expected entry area kan. Itu kelebihan dia projek apa time itu kan. Kau boleh, kau tak perlu lagi nak tengok. Jangan nak tengok. Ah tu. Ha, dia tengok, weh dia belum ni, belum gini ah. Ini kau dah agak dah. Kau kena tulis dah kan. Kau kira number 3 line ke 6. Kau assume macam kau dekat sini ni tak ada lagi semua kan. 2 3 4 5 6 weh. Mana 6 ni adalah 13 candle lah. 13 candle. Mana setiap candle setengah jam lah kan. Ha, tapi kau ingat tau kalau parabolisa ni kat bawah eh. Ini bukan satu, ini kosong eh. Ini kosong. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Macam mana tadi tu? Parabolisa eh. Parabolisa kat bawah. Ha? Ni merah kat atas kan. Ha? Okay. Kosong. Bila kosong kat bawah ni, mana dah potensi nak naik lah. Ni kau kosong, kau mula-mula ni kau ni kosong. Ini satu. Oh, sebelah. Mana kau tarik natam ni dekat sini. Yang satu bukan kat kosong tau. So kosong, satu. Lepas kau tarik, mana vertical line ke enam ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam adalah candlestick ke 13. Ha. Baru kau tengok apa dia nak buat. Mana ke 12 tu kau dah boleh berhati lah kan. Mana kau kira, kau kira sampai 12 je. Okay, mana bila candle ke 13 tu terus hit vertical line lah. Vertical line tu bullish, putih kan. Ha, okay, kau tahu ada potensi nak beli. Kau bukan nak buy breakout, kau nak buy on support. Betul tak? Ha, so mana kau nak, kalau kau nak tunggu kat sini ni, kau nak tunggu sejam setengah ni. Tengok chat sejam setengah tak ada apa kan. Bila dia nak rebound ni. Ha, mana candle ke 13, vertical ke 6 baru start. Oh, okay. Kau nak perlu cut up, candle up, candle lengkap, baru kau queue lah. Mana kau tak perlu nak mengadap, tengok, mengadap, tengok kan. Dia kalau dia dah up tu. Hmm. Kita terus queue lah tu kan. Ah, queue lah. Mana dia dah up, dia tutup lah. Mana candle tu dah lengkap, candle tu betul candle pukul 10. 10.30 dah habis, 10.31 kau queue je. Candle tu cukup setengah jam kau queue lah. Settle. Tapi yang line, mesti line yang ke-8 dia akan sideways sikit. Ha, 9 ha, dia naik yeah balik tu kan. Ah, ha, cukup besar kan eh. Ah, ha, tu dia tengok ke. Okay. 3 4 5 6. Ah, ha, no. Okey. 7 8 9. Okey, 9. Bila sampai 9 ni dia do or die. Dia lepas ni dia pergi. Ah, ha, dia shoot tu mana kita dah habis lah. Ha, tapi kita game kita bukan kita nak aim ni sangat. Game kita is projection juga. Kau nak 7% atau kau nak 20% projection. Projection pun sampai 7% pun sampai. Untuk advantage ni, ni kau nak time bila kau nak tengok chart tu ni. So kau tak kalut lah. Taklah nak klik, nak klik, nak klik tengok kan. Ha, yang dua ceritanya. Ha, sekarang ni kita tengah flat balik. Tak naik ni. Kau tahu high low ni kan. Sasa high low ni. Target boleh 36. Ha, mereka sekarang ni setengah jam dah susah. Setengah jam entry dekat sini kan. Ha, kalau ini dia dah pergi, mana dia dah pullback, dia dah naik balik. Okay. Maknanya kalau kau nak pakai setengah jam punya, kau dah tak dapat bayangkan mana entry ni. Dekat sini entry dia. Ha, mana kalau support dekat sini. Kita low, high. Okay. Low, high, high, low kan. High, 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 low. High, high. High, low kat sini kan. Yang sebenar bukan kat sini kan. Kat sini. Untuk setengah jam. Ha. Kita tengok betul-betul, kau kena key balik. Structure dia. Saya low kat sini. So, saya boleh dapat tak? Jauh ni kata kan. So, dia naik, dia pull back. So, sekarang ni macam situasi sekarang. Kalau kau nak pakai setengah jam juga, kau kena pergi dekat sini. 3.55. Kalau kau 3.45, kau nak pakai setengah jam. Kalau sejam lain. Sejam support dekat sini pula. Betul tak? Nampak lain. Sejam lain. Inilah structure betul lah. Memang sini high low. High low, high high. Pullback ini, ini patut jadi high low. Dia jadi high low dengan syarat kena lepas sini dulu kan. Selagi tak lepas, tak jadi high low. Untuk masa sekarang, high low dia adalah 35. So kau kena cari entry dalam 36, 36 setengah. Kalau nak hari satu sen, entry kau 36 lah. 355. Risiko satu sen.
So kau faham je lah situasi dia lah. Yang tu betul dia tu. Yang Hilo tu. Mana? Yang 035 lah. Ha. Okay, so dia naik jadi high high. Ha. So dia turun yang bass yang sama tu. Dia sama macam mana? Yang dekat sini. Okay. Betul lah. Tapi high low dekat sini. Bukan high low, high ni.